Oof. What's up gang? Hari ni kita buat konten campur-campur. Adrian nak pergi angkat sport rim. Okay, Adrian janji Adrian tak akan modify lagi. Kalau Adrian modify lagi, Adrian janji lagi. Okay, tapi sambil kita hisap wakar lah. Hari ni Adrian unbox wakar yang ni tau. Yang ini, fish eyes ni. Adrian unbox tadi. Adrian nak pakai device ni hari ni. Untuk device ni dia tak boleh charge. So Adrian akan pakai ni daripada pagi sampai malam lah. Sekarang awal lagi, pukul 10.45. Tadi pukul 7.30 Adrian dah bangun dah actually. Adrian ambil device ni, bawa bini Adrian pergi ke mana pergi ke buat passport dekat UTC. So Adrian dah hisap dah. Sampai sekarang Adrian nak try sampai malam. Device ni okay tau. Dia punya pitch eyes kan. Oh, dia bagi dia punya throat hit kan. Memang ngam dengan tekak ah. So sport rim Adrian, dia ada dekat seberang Prai. Itu Raja Uda dekat panggil apa ah? RS Auto. Dari rumah nak heading ke sana mungkin dalam setengah jam kot. Anything kita update nanti. A few moments later. Waka Solo ni, ramai orang kalau dia tak tahu, ini ada 12 jenis flavor tau. Untuk Waka Solo ni, dia tak boleh charge. Lepas tu dia punya puff adalah up to 2500 puff sahaja. Mereka keluar puff yang rendah disebabkan dia nak kurang senang actually. Dia punya taste tak lari. Airflow okay. Lepas tu flavor dia throat hit sedikit, depending on flavor yang mana korang pilih lah. Sebab Waka Solo yang previous punya dia agak throat hit. Yang ini dia kurang throat hit sedikit. Dia rasanya okay, selesa sikit. Waka Solo 2 okay, design tak sama sedikit. Dan mereka dibahagikan kepada 4 series lah. Total mereka ada creamy goodness punya series. Lepas tu cooling breeze. Lepas tu rich fruity dan tasty drink. Memang syok kalau bawa kereta layan device yang macam ni. Sebab dia kecil, nak pegang steering pun senang. Hari ni Adrian nak pergi ambil sport rim. Sport rim SW388 dekat RS Auto. SW388 tu actually dia adalah code name lah bagi Spoon punya sport rim lah. Banyak orang dia panggil SW388. Banyak orang kalau main Spoon, you cakap SW388, dia memang tahu lah adalah rim Spoon lah. Yang Adrian ambil ni 19 inci warna hitam tu, dia punya trademark. Sebab Adrian nak buat konsep Spoon untuk kereta ni. So sekarang Adrian nak heading ke Caltex Sejati. Tak keluar tol lagi. YC Rap, Adrian punya kawan bawa FK8, dia punya kereta. Kita nak konvoi sama-sama pergi. Oh, tu dia FK8. Bawa lagi ya? Kia. Lawa siap dia punya rim 18 inci. Siap lowered guys. FK8. Ni bos YC Rap punya kereta. Cantik eh. A few moments later. Okay, kita tiba dekat YC Rap dulu dekat sini. Ni dia YC Rap design. Ni YC Rap ni dekat seberang Prai dia ada satu lagi tau dekat sini. Raja Uda. Dia main big stock. Hey. FK8 FL5. Sini lagi besar. Okay, dah visit YC Rap. Sekarang ni nak pergi ke RS Auto. Sangat dekat je. RS Auto kalau dekat area Penang, Butterworth Utara, korang mesti kenal lah. Dia jual barang branded, body kit, rim semua ni.
Satu lorong aja guys. Satu lorong. Nak sampai dah. 5 minutes later. Okay. Fuh lama. FL5 FK8. Tuh. Parking sama-sama. Fuh. Syok. Jom, jom. Ayah. RS Auto. Kita dah sampai. Banyaknya FK8 sini. FK8 sebiji. FL5 sebiji. Baris FK8 sebiji. FK8 sebiji. FL5. PR35. Cantik oh dia punya wing. Suya. Tamtik suya. Suya, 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 suya. Icap si Vogue Racing. Halo bos. A few moments later. Dah tunggu, tunggu. Ada customer. Kita duduk tunggu. Tu. 19 inch. Selain spoon SW388 kan. Sini actually banyak lagi tau. Banyak. Korang tengok. Korang nak rim semua. Datang sini guys. Advent Racing RS3. Fuh. Yang ni. Lepas tu yang ni. Sangat famous lah sekarang. Advent Racing GT. 18, 19. Semua ada. 18, 9JJ. Tengok. 18, 9JJ. Yang ini, yang ini. 18, 9JJ. 19 aku rasa dekat sana. 19. Ah ni. 19. 19. Ni pun actually cantik. Aku nak pakai. Tapi aku main spoon punya konsep. Cik tak kuih lah. Suya. Ke yang ni eh. Kita ambil yang ni. Ni cun juga. 19 oh. Ini kan cik lah. Cik ni lah. Ini trademark yang sik ni lah. Nak lah sik. Oh kah hui hu lah. Huh lama. Wei cik ayo tau ni cik lah. Cap kau cap peo. Lu ini cap peo hium dia. Ini kan cap peo hium lah. Fush. Load sport rim. Ini lu kong tio. Becai oh cameh. Cameh nak lah. Cameh boh becai oh. Bebe. Tuh liat. Dia punya kotak besar. Advent GT ya. Advent GT. Lowered. Wah, tadi Tommy tap R ya? Si yo. Hush. Ini Tommy bullet pun boleh lah. Kosong ya. Ini original lah pun sebenarnya mah. Tak kuih dia ya. Kau tengok depan ni. Tu dia, dia punya lip depan ni. Kita ni actually dulu dah ada dekat Tokyo Auto Salon lah. Varis. Varis. Swag oh. Tengok dia punya skirt. Siap lowered depan lagi. Ni nak naik kapak takut juga oh. PRL intercooler. Cik, lu cik si? Steam oh. Iye, side skirt jinja suyu dia. Side skirt. Kau ini tau jeng lip. Eh, dia ki kapak ayan tu. Kau ye ka? Wei, saya kau dia. Ge ni ka pai hi. Be la. Be ya. Be ya. Lu si pun ma hon oh. Lu si pun kiao. Engine bay dia. Fu lama PRL. Tapi ni FKA lah. Bos ni kereta mau joy ah? Joy. Mau letak berapa? 320. Boleh beli FL5 oh. Tapi sudah modified semua. Sudah kau team siap-siap. Tak buat apa dah. 400 horse tolak 20. Lebih kurang lah. Boleh naik lagi. Actually depends on tuner jugalah. Depends on tuner. Tengok kalau korang nak save 38 okey. Kalau tak nak save, hantam tuner bagi 400 horse terus. Tak buat apa dah guys. Jap. Isap wakar lu. Woo, panas dekat RS Auto sini. Okay, rim dah ambil. Sekarang nak pi pasang, nak pi tak tahu kedai sport rim mana ada boleh pasang rim. Kita pi pasang rim. Let's go, let's go. A few moments later. Okay, geng, kita dah sampai dekat kedai rim. Eh, guys, actually ini bukan Advent GT.
kotak je Advance GT. Ha, actually ada spoon, spoon SW388. Nah ya. Ah, begin. Cia hai tu kio. Hai di kisah. Oh, okay, sorry sorry. Thank you. Ori actually dia punya ET kan, dia masuk sedikit tau. Nanti kita tengok dia punya proses macam mana lah. Apa-apa pun jangan lupa. Lain Waka dulu. Hmm. Peach Ice. Eh, Ice Black Tea. Yang ni satu lagi. Ha, yang ni baru betul. Peach Ice. Idran bawa dua batang keluar. Yang ni Ice Black Tea pun Idran tiap-tiap kali layan. Yang ni pun Peach Ice. Idran baru buka aje. Hmm. Sedap. Syok. Sekarang kan sangat panas. Lain flavor macam ni. Cik A, saya tutup sekejap. Okey, saya tutup sekejap. Okey. Tulis dong. Aku dah lama tau tunggu sport rim ni. Susah nak dapat. Memang susah nak dapat. Lagi-lagi 19 inci. Oh, ini ET40. Okey, yang original ET50 ah. Okay guys, kalau in case korang nak tahu tukar tayar, actually dekat sini kan, bukan seberang Perai. Tadi dekat RS Auto tu ada dekat seberang Perai Raja Uda. Yang ini Adrian dah balik dekat Sungai Petani. Kalau korang nak tahu pasal tukar tayar cepat laju, inilah. Actually dekat sini. DBM Station. Nampak tak? Actually dekat sebelah kedai Alun je. Ah, Win Motorsport sebelah je. Ah, dekat sini. So, dah nak siap dah actually. Siap dah. Aku rasa dalam setengah jam ke? Setengah jam. Sebab kalau korang ada bawa tayar dan juga korang punya itu apa dia? Rim siap-siap kan? Sangat laju. Tak payah tukar tayar. Ha, siap. Dah siap dah. Tapi hitam. Tak jelas sangat. Nanti dia turun baru kita tengok lah. Okey, kawan-kawan sekalian. Lah, panas oh. Rota ni. Semua dah siap. Semua dah siap. Nasib baik ada Waka ni. Okay, Adrian tunjukkan kereta Adrian. Ada sedikit gelap. Okay. So, dia punya rim. Sekarang ni dia kangkang sedikit lah. Dia offset sedikit. Dia punya ET40. Original dia masuk sedikit. So, Adrian sekarang ni tak payah perlukan, tak perlukan itu apa dia? Spacer. Okay, kalau original dia memang kena spacer lah. So, tire pakai balik. Jimat. Lepas tu... lowered. Adrian sementara tak nak lowered lagi. Sebab Adrian tunggu Adrian punya front lip sampai. Front lip. Lepas tu baru start kita nak planning untuk lowered. Kalau tak nanti takut nak pergi kapak ataupun shopping mall susah. Sebab kereta ni kita bawa bini kan. Apa-apa pun. Oh ni Tesla dah balik dah. Aku dah dengar bunyi Tesla dah. Oh lama. Ni kereta bini ni. Mai. Okay, good girl. Dia dah boleh bawa Tesla. Congratulations kepada bini aku. Pandai dia. Dia pergi bawa pasport tadi. Tengok. Jual Sirocco. Ni kereta family. Ni kereta family bagi isteri bawa. Inilah husband yang bagus. Okay, so kita jumpa di next videos. Jangan lupa untuk try Waka Solo 2. Anything just update. Bye bye guys.